Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman. 'Allama al-Qur'an. Khalaqal insana. 'Allamahu al-bayan. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان
بسم الله الرحمن الرحيم باب الصلاة في الخميس والسراويل والتبان والقباء bab berkenaan dengan sembahyang. Betul bab ni, betul dah. Itu saya tanya, saya Sri kata sini, itu saya tanya minggu lepas. Bab yang ke-9, bab salat di Khamis dan Sarawil. Iyalah, situ dah. Wattubani wal qabai. Bukhari. Bab berkenaan dengan sembahyang pada Khamis dan sarawil, seluar panjang, wattubban, tubban maksudnya seluar pendek, hanya tutup aurat saja. Wal qaba, qaba maksudnya saubun khariji, pakaian luar. Haddatsana Sulaiman ibn Harbin qala haddatsana Hammad ibn Zaidin an Ayyuba an Muhammadin an Abi Hurairah qala, riwayat daripada Abu Hurairah. Abu Hurairah kata, qama rajulun ila an-nabiy sallallahu alaihi wasallam seorang lelaki berdiri kepada Nabi sallallahu, bangun di sisi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fasa'alahu 'ani salati fi thawbil wahid. Lelaki itu, yakni sahabat itu, tanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang sembahyang pada sehelai kain saja, maksudnya adakah sah ataupun tidak pakai hanya sehelai kain saja sembahyang. Faqala, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam jawab kata, awa kullukum yajidu thawbaini. Dalam riwayat lain, awa li kullikum thawbaini, adakah kesemua kamu sahabat-sahabat itu peroleh dua helai pakaian? Maksudnya Nabi sallallahu alaihi wasallam di sini hamzah awa kullukum istifham tu istifham inkari, maksudnya mana kamu mempunyai dua helai pakaian, mau pakai dua helai? Maksudnya keadaan sahabat ketika itu dalam keadaan susah, tidak mencukupi pakaian, jarang sahabat ada dua helai kain, mau balut tubuh badan bahagian bawah satu,
bahagian atas pula satu. Biasanya mereka ada hanya sehelai kain, ada yang mempunyai sehelai kain besar, yang sebahagian sahabat mempunyai sehelai kain yang sederhana besar, ada sesetengah sahabat pula mempunyai sehelai kain yang kecil. Tentang itu kita dah baca dalam bab-bab dulu berkenaan dengan sembahyang. Dalam keadaan sehelai kain, cara Nabi sallallahu alaihi wasallam iltihaf, tawasyuh, ijtimal, macam mana cara Nabi sallallahu alaihi wasallam balut kain, sehelai kain saja di atas tubuh badan dia tu. Itu dah kita baca. Biasanya kain tu besar, balut di tubuh badan tu daripada bahagian atas bahu, dua hujung kain tu selang selikan di bawah apa nama ketiak, kemudian ikat di atas dada. Itu satu cara. Kalau kain itu sederhana besar, ambil bahagian atas bahu, kemudian dua hujung kain itu selang selikan dan ikat di atas tekak. Itu satu cara. Dan kalau kain itu kecil, ketika itu biasanya pakai di pinggang supaya tutup aurat tu, bahagian atas tu, tubuh badan tu tidak ada pakaian. Jadi keadaan sahabat-sahabat memang dah lalu dalam keadaan begitu. Maksud Rasulullah SAW tanya balik, awak kullukum yajidu thawbaini tu, isyarat kepada keadaan-keadaan tu. Maksudnya kumpulan sahabat kebanyakan tidak mempunyai pakaian yang cukup. Sebab tu soalan Rasulullah SAW soal balik kepada sahabat yang tanya tu seolah-olah Nabi SAW memberi jawapan sembahyang dengan memakai sehelai kain saja itu kiranya sah sembahyang. Faqala, thumma sa'ala rajulun Umar, kemudian daripada itu ada pula seorang lelaki tanya kepada Sayyidina Umar tentang itu. Maksudnya soalan yang sama, adakah memakai sehelai kain saja sembahyang itu sah ataupun tidak. Faqala, ay faqala Umaru mujiban lisail, Sayyidina Umar kata sebagai memberi jawapan kepada yang tanya tu, iza wassa'allahu fa'awsi'u, apabila Allah subhanahu wa ta'ala memberi kelonggaran, maksudnya Allah subhanahu wa ta'ala dah bagi kesenangan, sekarang ni dah ada pakaian lebih daripada sehelai, fa'awsi'u, maka hendaklah kamu perluaskan, maksudnya hendaklah kamu
memakai lebih daripada sehelai kain. Jadi jawaban Sayyidina Umar ini menjadi dalil hanya memakai sehelai kain saja itu pun mencukupi. Kalau lebih daripada itu disebabkan ada kain itu lebih daripada sehelai, pakai dua, maksudnya tutup bahagian bawah dan satu lagi tutup bahagian atas, itu dikira aula, istihsan, lebih baik. Jama'a rajulun alaihi siyabahu, ini perkataan sambungan daripada Sayyidina Umar. Seseorang itu himpun di atasnya pakaian dia, maksudnya in jama'a rajulun alaihi siyabahu fahasanun. Kalau himpun maksudnya pakai lebih daripada satu, salla rajulun fi izarin wa ridain, semayang seseorang itu dalam keadaan memakai izar, kain sarung, rida, selendang, ataupun kita sekarang ni baju, atau fi izarin wa khamis, dan juga waktu pakai semayang izar, kain sarung, khamisin dan kemeja, itu kiranya fahasanun, lebih baik. Fi izarin wa qabain, dan lagi dia himpun pakaian izar, kain, wa qaba, qaba maksudnya pakaian luar tambahan, fi sarawila warida, dan begitu juga himpun dua sarawil seluar panjang, dan rida selendang, fi sarawila wa khamis, begitu juga seluar panjang dan kemeja, fi sarawila wa khaba, seluar panjang dan pakaian luar, fi tubbanin wa qaba, dan juga seluar kecil dan qaba pakaian luar, fi tubbanin wa khamis, tubban sarawil saghirah, seluar pendek kecil hanya dapat tutup aurat, itu dengan khamis, maksudnya kalau boleh pakai dua helai, dua jenis pakaian, itu lebih baik disebabkan apa nama Allah Subhanahu wa taala dah pun bagi kelonggaran, keluasan rezeki, banyak kemudahan berbanding dengan masa-masa yang dah lalu. Qala Abu Hurairah kata, wa ahsabuhu qala ay wa azunnu Umar qala, Abu Hurairah kata aku sangka Umar kata fi tubbanin warida, ada juga Sayyidina Umar sebut tubban pakaian luar dan juga selendang. Jadi maksudnya masa dalam keadaan susah zaman Rasulullah SAW dan sahabat-sahabat, mereka pakai semayang dengan hanya sehelai kain saja, itu Nabi SAW dah benar, dia sendiri pun pakai, tunjuk cara macam mana nak pakai,
nak ikat, di mana Nabi SAW sendiri pun dah ajar kepada sahabat-sahabat. Jadi ijtihad Sayyidina Umar memang keadaan begitu, dengan sehelai kain saja sah, tapi lebih baiknya, lebih eloknya keadaan sekarang ni dah ubah, dah ada kesenangan, jadi baik pakai dua helai. حدثنا عاصم بن علي قال حدثنا ابن أبي ذئب عن الزهري عن سالم عن ابن عمر قال رواية daripada Abdullah bin Umar سأل رجل رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال seorang lelaki, yakni seorang sahabat yang tidak diketahui nama, tanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tadi pun qama rajulun ila nabi, di sini sa'ala rajulun Rasulullah, dua-dua riwayat tidak disebut nama sahabat tu, jadi tidak diketahui siapa sahabat yang tanya tu. Itu tidak menjadi masalah. Kalau dalam matan hadis sa'ala rajulun ataupun sa'alatim ra'atun ila Rasulillah, wanita sahabiah tanya kepada Rasulullah SAW, maksudnya yang tidak diketahui nama sahabat sahabiah dalam matan hadis, tidak menjadi masalah, tidak mencacatkan hadis. Yang timbul masalahnya pada rawi majhul, selain daripada sahabat yang ada dalam sanad. Contohnya haddatsana rajulun an sufyana, seorang lelaki meriwayatkan kami daripada Sufyan. Kalau begitu, rajul tu yang riwayat tu bukan sahabat, orang biasa. Bila tidak tahu nama, tidak tahu keadaan dia, siqah tidak siqah, ingatan dia kuat ataupun kurang, tidak dapat tahu apa-apa, di situ baru mencacatkan sanad hadis tu. Seperti dalam hadis tadi dan hadis ni, sa'ala rajulun Rasulullah, qama rajulun ila nabi, itu tidak mencacatkan matan hadis, tidak menjadi masalah. Faqala, lelaki itu kata, ma yalbasul muhrimun, muhrim yang memakai ihram tu, apa jenis pakaian dia boleh pakai? Faqala, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam jawab kata, la yalbasul khamisa wala sarawila wala burnusa, muhrim tidak boleh pakai baju, baju kemeja seluar panjang, wala burnus, dan juga tidak boleh pakai jubah yang tutup kepala. Ada jenis jubah tekak dia sambung dengan kepala, penutup kepala, ada kan orang pakai daripada tekak ni angkat, letak atas kepala, letak balik di atas tekak, boleh. Jadi jenis jubah yang tutup kepala itu panggil burnus, ataupun burnus ni ada lagi satu makna, iaitu kalan suwatun tawilah, topi panjang. Pada peringkat awal Islam,
sahabat-sahabat orang Islam pakai jenis topi begitu, itu pun dikatakan burnus juga. Wala sauban masahuz za'faranu, dan juga tidak boleh pakai pakaian yang disentuh za'faran. Wala warsun, dan juga tidak boleh pakai pakaian yang disentuh wars. Wars ini sejenis tumbuhan biasanya tumbuhan itu didapati di Yaman, itu celup warna bagi kain-kain itu sejenis tumbuhan, dia mewarnakan pakaian. Jadi pakaian yang disentuh wars juga tidak boleh pakai. Faman lam yajidin na'laini, maka sesiapa tidak peroleh sepasang selipar mau pakai, falyalbasil khufaini, boleh dia tu pakai khuf. Walyaqta'huma, hendaklah potong khuf tu, dua-dua tu sepasang tu, potong bagian dekat buku lali itu, sehingga hatta yakuna asfala minal ka'baini, sehingga sepasang khuf itu berada di bawah dua buku lali. Maksudnya tak mau bagi tutup buku lali dengan khuf itu. Jadi kebenaran Nabi sallallahu alaihi wasallam bagi pakai selipar dan tidak ada selipar pakai khufain tu, janji jangan tutup buku lali, khuf tu tinggi pada buku lali, potong. Itu Nabi sallallahu alaihi wasallam bagi kemudahan bagi orang buat haji umrah tu, mau bagi muhrim tu, itu tidak wajib pakai begitu ketika nak pakai selipar, sebab tidak ada selipar ketika tu, pakai khuf yang dah dipotong sampai di bawah buku lali tu. Jadi maksudnya ketika dah ada kemudahan ni, pakai pakaian bagi cukup tutup tubuh badan tu. Babu ma yasturu minal aurati, bab ini berkenaan dengan menutupi aurat. Maksud menutupi aurat di sini ai kharijat salati, di luar sembahyang. Haddatsana Qutaybah bin Sa'id qala haddatsana Laysu 'an Ibn Shihab 'an Ubaydillah ibn Abdillah ibn Utbata 'an Abi Sa'id al-Khudri annahu qala نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن اشتمال الصماء. رواية daripada أبو سعيد الخدري, dia kata Nabi صلى الله عليه وسلم larang daripada اشتمال الصماء. اشتمال الصماء maksudnya balut dengan selimut kecil, berselimut dengan selimut sempit.
Istimal itu satu cara, istimal sama itu satu cara yang lain. Istimal maksudnya seperti mana dah saya bagi tahu tadi, balut tubuh badan dengan sehelai kain besar, letak apa nama atas bahagian bahu tu, kemudian selang-selikan ujung dua ujung kain tu, ambil mai ke bawah tiak, kemudian ikat di atas dada. Ketika tu tangan akan duduk di luar pada kain tu. Itu panggil istimal. Istimalu sama ni cara tu juga balut tubuh badan, tapi balut tangan-tangan sekali. Maknanya tangan duduk dalam balut kain kain tu, bila balut kain, tangan duduk dalam. Itu istimalu sama. Nabi sallallahu alaihi wasallam larang daripada balut tubuh badan dengan cara tu. Jadi mustamil multahif, balut dengan kain besar, kain sederhana besar, kain kecil, semua dah ada. Riwayat-riwayat kita dah baca, kesemua tu tidak menjadi percanggahan dengan apa nama larangan daripada istimalu sama tu. Maknanya istimal yang kita dah baca dulu, iltihaf, tawasyur, ada cara-cara tu tidak termasuk dalam larangan Rasulullah SAW istimalu sama tu. Jadi tidak masuk dalam larangan tu, maksudnya istimal, iltihaf dan juga tawasyuh ni biasanya tangan duduk di luar pada kain balut tu. Istimal sama ni tangan balut sekali. Jadi bila rukuk sujud ni, boleh jadi dia jatuh, tumbang dan sebagainya, ada kebimbangan begitu. Sebab tu Nabi sallallahu alaihi wasallam larang daripada cara tu. Wa ayyahtabiyar rajulu, dan seseorang ihtiba, yahtabi maksudnya duduk mencangkung dengan sehelai kain, fi saubin wahidin. Yahtabi ihtiba maksudnya mencangkung, cangkung maksudnya dengan sehelai kain. Dia balut, balut bagian betis dia dengan bagian pinggan dia, dia balut dengan kain. Tapi laisa ala farjihi minhu syai'un, tidak ada apa nama sesuatu penutupan di atas kemaluan tu. Minhu daripadanya, minhu min saubin wahid, daripada kain tu. Maksudnya kain tu tidak besar, dia balut betis dengan pinggan, dia duduk begitu. Tapi kemaluan dia tidak tutup, maksudnya kemaluannya kelihatan jelas. Tidak tutup. Cara tu panggil ihtiba, duduk mencangkung dengan selai kain berbalut di betis sekali dengan pinggang, kemudian di bahagian kemaluan tidak ada kain menutup. Cara tu Nabi sallallahu alaihi wasallam larang. Jadi daripada
Terjematul bab dan hadis bab ni, muhaddisin kata Imam Bukhari, daripada terjematul bab dan hadis bab ni hendak menyatakan qadar tutup aurat menjadi fardu tu setakat mana beras apa nama mengikut kaul masyhur di sisi Imam Malik, dan juga satu pendapat daripada Imam Ahmad. Di sisi dua imam tu, aurat ni hanya sawatain, maksudnya kemaluan bahagian hadapan dan juga tempat makhraj keluar najis tutup dua tu. Kalau maksudnya di sisi mereka yang menjadi wajib ni satrus sawatain, maksudnya hanya tutup dua sawah, dua sawah maksudnya zakar wa maq'ad, kemaluan dan apa nama tempat duduk punggung tutup dua tu kira dah tutup aurat. Itu di sisi Imam Malik, dan juga satu pendapat daripada Imam Ahmad. Dan qaul rajih di sisi Imam Ahmad dan Imam Syafi'i adalah tutup sawatain, zakar, maq'ad dan juga paha. Itu juga aurat di sisi Imam Syafi'i, dan qaul rajih di sisi Imam Ahmad, dan di sisi Ahnaf sawatain, paha, dua lutut. Itu juga kira aurat dalam Ahnaf ni, daripada pusat sampailah lutut tu kira aurat bagi orang lelaki. Jadi Imam Bukhari daripada terjematul bab dan hadis bab ni isyarat kepada kadar perlu tutup aurat tu. Haddatsana Khabisah bin Uqbata qala haddatsana Sufyan an Abi Zinad anil A'raj an Abi Hurairah qala nahan Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam an bai'ataini. Abu Hurairah kata Nabi sallallahu alaihi wasallam larang daripada dua jual beli, maksudnya daripada jual beli dengan dua cara, an bai'ataini. Nabi sallallahu alaihi wasallam larang daripada jual beli dengan dua cara, anil limas, pertama daripada jual beli dengan cara menyentuh. Ada barang orang letak nak jual, orang beli ni dia sentuh barang mana, kira barang tu dah jual, dia kena beli. Itu cara seperti itu dilarang oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wan nibadi, nibaz daripada nabaz lempar. Orang jual letak barang jual, orang beli ni lempar dengan satu-satu benda, lontar batu ke, barang mana terkena dengan lontaran batu, barang tu kira sah, apa nama dah jual kepada orang lontar batu tu. Jadi dua cara tu Nabi sallallahu alaihi wasallam larang. Wa in yashtamila sama'a, dan juga Nabi sallallahu alaihi wasallam larang daripada istimalus sama',
Nah, itu cara seperti sebut dah tadi, balut satu badan tangan sekali, pertama bimbang jatuh, tidak sempat tangan nak tungkat, dan sebagainya. Yang satu lagi musyabahah bil Yahud, biasanya orang Yahud mereka suka balut dalam cara istimalus sama tu, tu sebab tashabbuh bil Yahud. Nabi SAW larang, wa ayyah tabiyar rajulu fi sawbin wahidin, seseorang balut bahagian betis dan juga bahagian pinggan dengan kain, duduk dalam keadaan tidak menutupi kemaluan, itu ihtibak dengan sehelai kain saja, itu juga dilarang oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Haddatsana Ishaq qala haddatsana Ya'qub ibn Ibrahim qala haddatsana ibn akhi ibn Shihab an ammihi qala akhbarani Humayd ibn Abdurrahman ibn Auf, Humayd bin Abdurrahman tabi'i, anna Abu Hurairah qala, Abu Hurairah kata, ba'athani Abu Bakrin fi tilkal hajjati fi muadzinina nuadzinu bimina yauman nahri. Abu Hurairah kata, Abu Bakr As-Siddiq hantar saya pada haji itu. Haji maksud di sini haji yang mana Abu Bakar As-Siddiq laksanakan sebelumnya Nabi sallallahu alaihi wasallam buat haji wida. Jadi maksudnya Hijri 9. Nabi sallam buat haji, haji wida ni 10 Hijriah. Ini setahun dulu daripada itu. Riwayat lain ada sebut 10 Zulhijjah pada 9 Hijriah. Ketika itu Abu Hurairah kata, Abu Bakar As-Siddiq hantar saya dalam kumpulan muadzinin. Muadzin maksud di sini bukan tukang azan, bukan Bilal, maksudnya orang-orang yang akan umum. Umum maksudnya ada beberapa perkara Nabi sallallahu alaihi wasallam pesan dengan Abu Bakar As-Siddiq masa itu. Abu Bakar As-Siddiq akan umum di hadapan orang ramai pesanan Rasulullah sallallahu, tapi suara Abu Bakar As-Siddiq tak boleh nak sampai kepada semua orang. Zaman tu tidak ada speaker macam kita. Jadi Abu Bakar As-Siddiq letakkan muazzin, muazzin maksudnya orang akan umum balik, umum balik kepada orang-orang yang ada di tempat jauh-jauh. Nah, itu maksud muazzinin tu. Nu'adzinu, Abu Hurairah kata, kumpulan muadzinin itu akan umumkan apa yang Abu Bakar As-Siddiq sampaikan itu di Mina, di Mina, yauman nahri, hari nahar. Hari nahar ni hari raya haji di mana himpun ramai di Mina. Abu Bakar As-Siddiq mau umum, mau sampaikan pengumuman itu kepada semua orang. Abu Bakar As-Siddiq letak orang-orang akan umum setelah dia cakap orang-orang yang diberi tugas ni akan sampaikan kepada orang-orang yang ada di sekeliling dia. Dengan cara itu Abu Bakar As-Siddiq buat pengumuman pada hari itu. Umumnya
Pertama, alla yahujja ba'dal 'ami musyrikun. Musyrik tidak boleh buat haji selepas daripada tahun ini. Maknanya ni kira tahun akhir, musyrik mula tahun depan tidak boleh masuk buat haji, tak boleh masuk di kawasan tanah haram tu. Wala yatufu bil baiti uryanun. Dan satu lagi pengumuman, tidak boleh tawaf Baitullah oleh orang yang bertelanjang uryan, tidak pakai pakaian telanjang. Zaman jahiliyah mereka anggap tawaf dalam keadaan bertelanjang begitu, mereka kira itu adalah satu amalan yang baik. Mereka tidak anggap itu satu keadaan yang memalukan, tidak baik dan sebagainya, tidak mikir begitu. Dan juga ketika itu ada satu undang-undang, orang mai buat haji, umrah, tawaf Baitullah ni, ketika nak tawaf tu mesti mereka pakai pakaian yang disediakan oleh apa nama kaum Quraisy tu. Jadi ada setengah tu ambil pakai pakaian tu, yang setengah bila tidak cukup pakaian, tidak dapat pakaian tu, pakaian disediakan diberi oleh Quraisy tu, mereka tawaf dalam keadaan telanjang, nak pakai pakaian lain selain daripada pakaian disediakan ataupun diberikan oleh Quraisy itu tak boleh. Jadi mereka tawaf dalam keadaan bertelanjang, lagipun mereka anggap itu adalah satu amalan yang baik bagi mereka ketika tawaf itu. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam suruh Abu Bakar As-Siddiq buat pengumuman, mulai tahun depan tidak boleh tawaf dalam keadaan bertelanjang begitu. Qala Humaid bin Abdurrahman. Humaid bin Abdurrahman kata, "Tsumma ardafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Aliyan ardafa ay arsala." Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam utus Sayyidina Ali, fa'amarahu ayu adzina. Jadi yang dah pesan Abu Bakar As-Siddiq tu, Abu Bakar As-Siddiq dah umum. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam hantar Sayyidina Ali ketika tu, perintah daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallamnya, ayu adzina bi bara'ata, supaya Sayyidina Ali juga umumkan tentang surah bara'ah, bi bara'ata ay bi surati bara'ah, sampaikan surah bara'ah, isi kandungan dalam surah bara'ah tu. Penduduk-penduduk Mekah biar mereka tahu. Qala Abu Hurairah, Abu Hurairah kata, fa'adzana ma'ana Aliyun fi ahli mina yawman nahrin. Sayyidina Ali juga mengumumkan bersama dengan kami di kalangan penghuni Mina itu pada hari Nahar. Pengumumannya Abu Hurairah ni ketika itu, la yahujju ba'dal 'ami musyrikun wa la yatufu bil baiti uryanun. Jadi maksudnya daripada
pengumuman yang Nabi sallallahu alaihi wasallam suruh tu, di situ ada tidak boleh tawaf Baitullah dalam keadaan bertelanjang. Maksudnya itu membatalkan tradisi jahiliyah yang tawaf dalam keadaan bertelanjang itu, dan Nabi sallallahu alaihi wasallam mau tawaf juga tutup aurat. Jadi kalau tawaf itu tutup aurat, sembahyang lagi perlu tutup aurat. Jadi maksudnya daripada hadis-hadis ni, Imam Bukhari menghendaki pertama memberi galakan tutup aurat, dan juga yang kedua kadar tutup aurat tu setakat mana, itu yang apa nama Imam Bukhari nyatakan di sini. Dan daripada wa ayyah tabiyyar rajulu fi saubin wahidin laisa ala farjihi minhu syai'un, daripada situ Imam Bukhari juga menghendaki tutup sawatain itu. Jadi muhaddisin kata daripada situ dapati Imam Bukhari juga cenderung kepada pendapat Imam Malik, masyhur qaul daripada Imam Malik, tutup aurat ni apa nama satrus sawatain ini faqat, tutup dua tempat tu, itu saja. Fil-Fakhir.